Ah, qué bien. Aquí. Ahí está, aquí. Aquí. Ah, ay, ni te mami. ¿Cuál es la mujer? ¿Puñi? Aquí. Ah, aquí. Oh, ramo. Es que puede ir más bien, Oh, cuatro. Aquí. Oh, aquí. Aquí. Oh, tak bisa kuat tu. Lapa kot ini tak makan. Lagi. Ha. Ini lah. Kuat lagi. Lagi. Oh, lagi. Lima minit. Ha, kuat. Lagi. Tak kuat ni. Oh, gitu. Kuat. Ini apa? Dia pakai bergaul kami. Oh. Oh, lagi. Apa yang kau ni? Ini nasi ayam lah saya. Oh. Lagi. Oh, lagi. Apa? Lagi. Ha. Adik berehat. Teh ada rehat ada. Hui. Ha. Lagi. Marah. Ya. Ha. Ya ada rehat ada. Nak pegang eh. Nak cubuk bunyi. Saya duduk tengok. Dia nak ada apa tu. Dia nak buat gegar-gegar. Yolah. Dah. Eh, bunyi lagi. Nanti lo. Oh, tanya orang mari merah ramai-ramai. Dah saya buat semalam. Ha, buat lagi. Buat lagi. Dah ada dah eh. Nak keluar. Sampai malam ni pula. Okay.